Dah baca doa dah. Tak dengar doa, amin. Dah lah tu kot. Okay, so untuk kelas hari ini, saya minta maaf first of all sebab saya terpaksa buat kelas online. Okay, sebab hari ni saya MC sebenarnya. So untuk kelas hari ini, kita sama dengan kita yang kita nak bincang soalan Easy Maths untuk subtopik 2.3 as a revision of whatever you have learned in subtopik 2.3 which is absolute value. So have you tried all the questions semua? Yes or no? Kenapa saya tak dengar? Dah miss, Tapi? ada yang tak boleh jawab. Okay, it's okay, tak ada problem. Kalau ada yang tak boleh jawab, that's normal, okay? Which is why we are going to discuss. Only then baru mudah untuk kita fokus on yang you tak boleh buat. So, boleh fokus what's the problem. So, saya lihat pada list yang korang dah buat, ada beberapa orang je yang buat list kat situ. Saya ingatkan sekali lagi, please remember, before every class, listkan sahaja sebab as I mentioned earlier, you should have attempted all the questions. Maksudnya tak perlu tunggu saya tanya, oh soalan apa yang nak kena discuss dalam group Perancangan saya dah bagi beforehand, weekend, so you dah boleh list out. You cuba tak boleh buat, terus masukkan list dalam WhatsApp. Saya akan take note lah, saya akan starkan pada tempat-tempat yang perlu tu. Alright, so soalan yang diminta untuk saya discuss, since kita nak discuss 2.3, it is absolute value, so it's starting question 16 di sini. So untuk question 16 tiada yang listkan apa-apa, saya assume everyone should be able to solve absolute value equation untuk soalan 16. So let's move on to question 17. Okay, so question 17 is still absolute value, but now we are facing questions involving inequalities. So untuk inequalities, ingat ada beberapa benda yang kita kena buat. So we are asked to solve 17b. Let's take a look at this question. For question 17b, you are asked to solve the following inequalities and you have a rational inequalities di sini. Kita ada absolute value of x minus 1 over x plus 3 must be greater than or equal to 2. So what is the first step in solving absolute value rational inequalities? Ingat lagi tak? Masa saya ajar, kita kena buat apa dulu? First of all, look at this sign. Betul? True or false? So, simbol itu memberitahu kita apa? Apa yang kita tahu? Syuhada, apa yang kita tahu? Syuhada tak ada ke? Danisha, what do we know from this sign? More than or. Yes. Okay, so that is greater than should be converted kepada or ataupun union. Okay, so you are going to have or in between. In between apa? Kita ada satu bahagian yang positif, one more will be negative. So pisahkan, buka kurungan, buka absolute value. So x minus 1 over x plus 3 now masih lagi greater than or equal to 2, but on the other hand kita ada satu lagi. X minus 1 over x plus 3 must be less than equal to negative 2. And then what should we do? Look at this. Okay, look at this row. Di sini apa yang saya ada adalah inequalities. Rational inequalities, you have learned this in 2.2. Kita solve menggunakan table of sign. So the problem here adalah dia panjang sikit because you have twice table of sign yang you kena buat, lepas tu kita nak unionkan jawapan. So please solve one by one, jangan tergopoh-gapah. Ingat, sebelah kanan mesti kosong. That is what you learn untuk rational inequalities. Kanan mesti kosong. So move that to your left hand side. You get x minus 1 over x plus 3 minus 2 is greater than or equal to 0. So I have achieved my right hand side is 0. Now selesaikan di sebelah kiri. You have x minus 1 minus 2x minus 6, everything is divided by x plus 3. That is still greater than or equal to 0. So bila you dapat macam ni, now apa yang kita kena buat?
simplify sahaja supaya you dapat atas ada satu faktor, bawah ada satu faktor lagi. Okay, so selesaikan atas dan bawah dapat apa? Aini Afia. Nur Aini Afia. Negative X minus 7. Negative X. Okay, tak tahu. Macam bunyi kat dapur dah. Okay, negative X minus 7 over X plus 3. So sampai setakat ini, please remember the next step adalah cari nilai X. Atas is equal to 0 sebab kita ada equal to 1 and kita nak cari nilai X, so samakan je dengan kosong. Yang bawah tolong ingat, it will never be equal to 0. So negative X minus 7 is 0. So X is negative 7. And then X plus 3 should never take the value 0. Jadi X can never take the value negative 3. Dah dapat dua nilai tu, baru kita masuk pada table of sign. So itu method yang kita akan guna. So untuk buat table, buat seperti biasalah. Yang ni ikut yang mana yang you selesa. Okay, kejap saya buang line sekejap. Alright. Okay, so table tu buat guna pembaris ya. Please make sure you use your ruler. Jangan buat macam saya buat freehand sebab saya tak ada ruler. Okay, so this one will be interval. And then the next row will be my first factor iaitu my numerator, negative X 7, and then I have X plus 3 as my next factor. Last kali tulis semua, negative X minus 7 over X plus 3. So untuk isi yang ni ingat kita akan susun macam pada number line. So negative 7 di kiri, negative 3 di sebelah kanan. One more thing adalah please look here. You have greater than or equal to 0. So dari situ kita tahu ada something yang akan close iaitu di sini. Nilai dia akan jadi closed, maksudnya negative 7 included. Since this one cannot take the value negative 3, so dia akan sentiasa open. Alright. So kenapa saya letak benda tu? Supaya kita boleh letak kat sini. And negative 7 tu datang dari faktor negative X tolak 7. Negative 3 datang dari sini. So saya turunkan sahaja. Fill in your table. This one will be negative infinity, negative 7 close. Negative 7, negative 3 open. Negative 3 until infinity. Okay, so dah dapat macam ni, what do we do? Cari satu nilai untuk anda masukkan sebagai test value. So please give me a test value for this interval. Negative infinity, negative 7. Test value kita apa? Negative 8. Negative 8. Yes, thank you. We take negative 8 as our test value. So substitute that value into these two factors. What sign do you get? Simbol yang kita dapat? Positive and? Negative. Okay, thank you. So what about the next sign here? Negative. Dia mesti negative. What about the next one? Masih lagi negatif. Ingat yang ni bertukar sebab kita ada simbol merah tu. Tetapi next one tak ada simbol merah, so dia mesti follow. What about this one? Negative. What about the next one? Positive. Okay, so for your last row, what is the sign untuk ketiga-tiga semua? Negative. Positive. Okay, thank you so much. Okay, so look here. What do we want? We want something yang positive, betul? So bila positive, which part kita akan ambil? We are going to take the one in between. Okay, so dari situ saya dapatlah jawapan. Jawapannya negative 7, negative 3, half open, half closed. So adakah itu jawapan akhir? No, that will not be your final answer. What is our final answer? Negative 7, negative 3 untuk this part. So tolong jangan letak titik 3 tu. Belum siap Tengok balik atas. Kita ada satu lagi bahagian. And later on we need to unionkan jawapan tersebut. So what we are going to do is solve this second part.
buat yang sama, lebih kurang sama. So this is solving rational inequalities. Move -2 to your left hand side, dapat x minus 1 over x plus 3 minus jadi plus, so plus 2 less than or equal to 0. So this one will become x minus 1 plus 2x plus 6 over x plus 3 is still less than or equal to 0. Selesaikan dapat apa? Syafiqah Khairunisa. 3x tambah 5 over x plus 3. Okay, thank you. That is still less than or equal to 0. So again, we are going to solve for x. 3x plus 5 is equal to 0. Awak akan dapat x is negative 5 over 3. And then again, x plus 3 should never take the value 0. So x can never be negative 3. And again, this one simbolnya ada equal. So di sini close. Di sini mesti open. Okay, so satu open, satu close. Kita terus buat table lebih kurang macam tadi. Sorry tangan saya ketar, so tak boleh buat apa kat situ. Memang tablenya akan bergigi-gigi-gigi macam tu. Okay, so ingat balik susunan nombor daripada kecil kepada besar. So siapa di sebelah kiri, siapa di sebelah kanan? Negatif 3 dulu ke negatif 5/3 dahulu? Negatif 3. Thank you. So negative 5 over 3. And please letak simbolnya di sini adalah open, di sini adalah close. So kita masukkan kita punya faktor. 3x plus 5, x plus 3, 3x plus 5 over x plus 3. So turunkan sahaja simbol tersebut, kita akan dapat yang ni kat sini, yang ni di sini. Isi anda punya interval kita adalah negatif infinity, negatif 3 open, negatif 3, negatif 5/3 close, negatif 5/3 infinity. So, bagi saya satu test value untuk kolom yang pertama. Negative 4. Negatif 4, thank you. Alright, so negatif 4 masuk dalam dua ni dapat sign apa? Positif or negatif? Negatif. Dapat? Saya tak tahu kenapa korang punya suara macam slow. Negatif. Ya, negatif. Terima kasih. Yang bawah pun negatif. Saya buka speaker saya kuat dah ni. Tapi suara korang macam tak masuk dalam mic. Jangan telan mic. Okay, so sign seterusnya apa kat sini? Negatif. Next. Positif. Ya, next adalah positif. Thank you. Yang bawah? Positif. Sebelahnya? Positif. Yes, thank you. Bawah sekali? Positif. Negatif. Positif. Alright, thank you. So kita nak cari kawasan yang lebih kecil dari kosong. So that should be negatif. Negatif Negatif. Bila negatif kita akan ambil yang ni. So jawapan untuk section kedua ni adalah negatif 3, negatif 5/3. So kita nak union kan? Nampak ni? Benda ni union benda ni. So apa yang kita kena buat adalah just to be safe, lukislah garis nombor. Tapi sebenarnya tak payah lukis garis nombor pun tak apa. This is negative 7, negative 3 and negative 5 over 3. This is close, open. This is open, close. So kita nak cari union. What is union? Kesatuan. Bahagian mana yang kita ambil? Jawapannya adalah this part and this part except kecuali this part. Okay, nilai negatif 3 itu sahaja yang kita reject. Hence, your final answer is just exactly seperti benda ni. Cuma kita tulis semula lah dengan titik 3 tu untuk show that this is our final answer. Negative 7 close, negative 3 open, union with negative 3 until negative 5 over 3, di sini close. So bila ditukar jadi solution set, it's going to become x such that negative 7 is less than or equal to x, but less than negative 3, or negative 3 is less than x, but less than or equal to negative 5 over
3. So untuk your final answer, kalau you tengok dia ada something else kat belakang ni, x such that x sama dengan 3, betul tak? Itu sebenarnya bukan sama dengan 3 that is actually not equal to, tetapi bila print dia tak keluar. So yang ni dia nak beritahu untuk kedua-dua bahagian you have restriction here. Sebab x plus 3 is your denominator, so untuk both part, x takkan boleh sama dengan nilai 3. Itu yang saya ada di sini. Alright, so that is just a restriction, so you tak perlu tulis pun tak apa, yang tu dia nak beritahu. Nilai negatif 3 tu memang tak boleh diambil sebab tu dua-dua adalah open. Okay, jelas ataupun tidak setakat itu? Jelas. Can I move on to the next question? Okay, so for the next question, you asked me to discuss soalan 19. So for question 19, look there. Kita ada dua bahagian, 19A dan 19B. You list out as 19, so I assume you tak boleh buat both. So untuk 19A and B, they are actually the same pattern, same how. Dia melibatkan definition of absolute value. Definition yang dalam nota ada table tu. Ada table, ada empat benda. So look at question 19. Okay, dia kata 19A, please find the value of K. Kita nak cari K. Sekiranya if you are given absolute value of X minus K is less than 5/2. Okay, so tengok dekat sini kita ada K dalam absolute value tu This is my K. Nak cari nilai K tu macam mana? Now dia bagi kita extra info. That statement is equivalent to this other statement, iaitu X is between -2 and 3. So you have X greater than -2 less than 3. Bila dia kata equivalent, meaning these two things is the same. So same how, jawapannya adalah use your definition. Di sini kita ada less than. So bila kita tukar jadi definition, it's going to become N di tengah-tengah. Okay, di tengah-tengah adalah N, which is intersection. So just define your left hand side is going to become X minus K less than 5/2, positive part. And then negative part you have X minus K is apa? Less than, greater than, less than, equal to, greater than, equal to. Greater than -5/2. Greater than oh okay, sorry saya baru perasan Danisha ada tanya kenapa X tambah 3 tak sama dengan 0. Thank you Nisa, jawapannya yes. Because dia berada pada denominator, so you cannot become 0. Denominator tak boleh 0 yang tu semua orang dah tahu kan. Sebab tu selalu kita ada restriction tu. Apa benda yang duduk kat bawah tu tak boleh sama dengan 0. Alright, so saya balik ke sini, ada yang jawab dah tadi. This should be greater than, ingat negatif kan. So negative 5/2. So nak selesaikan macam mana, ini yang you perlu rujuk table. Tanpa perlu selesaikan satu persatu, to find the intersection between these two, you are going to have X minus K in between. And negative 5/2 is here, 5/2 is on your right hand side. Okay, kita ada 3 benda. Ini definition, ada dalam table. Pergi tengok. Tengok semula. Alright, so bila kita dah dapat macam ni, can we solve? Jawapannya yes. Kita tak nak K duduk kat tengah Tengah tu mesti X sahaja sebab kita nak jadikan pattern seperti ini since they are equivalent. So I need to tambah K. Bila tambah K di sini juga kena tambah K, di sini juga kena tambah K. Dalam math you have to be fair. Buat pada satu tempat, semua tempat kena buat. Okay, so I'm going to add K to all 3 parts. Now I have negative 5/2 plus K is less than X but less than 5/2 plus K. Now what should we do? Jawapannya adalah you should just compare. Compare with who? Compare with apa yang soalan dah beri. The question gave you X is between -2 and 3. So tulis X -2, 3. What should you do now? Jawapannya adalah compare mengikut bahagian. It's either you compare yang sebelah kiri ni atau sebelah kanan. Yang tak boleh yang tengah-tengah je sebab tak ada K. Kita nak cari K So if I compare this one, I'm going to prove it to you. You ambil mana-mana pun boleh.
Okay, you are going to have negative 5 plus K should take the value negative 2. Dia mesti sama. Kenapa? Sebab kita nak cari nilai K and kita diberitahu dua statement ni adalah equivalent, sama, equal. Alright, so menggunakan statement itu K sama dengan berapa? Tertinggal per 2 pula. K sama dengan berapa ni? Negatif 2 tambah 5 per 2. Negatif, 1 per, dapat 1 per 2, betul? Betul. Okay, so what if saya compare yang ni pula? Tak payah buat dua-dua ni saya nak tunjuk. If I compare this one, I'm going to have 5 over 2 plus K, that is equal to 3. So dari situ boleh cari nilai K, K is equal to 3 minus 5 over 2. So 3 tolak 5 per 2, that is still 1 over 2. And I've proven to you, since those two statements are equivalent, I compare any one of those two, saya akan dapat tetap jawapan yang sama, iaitu K is equal to 1 over 2. Jelas? So jawapan akhirnya K sama dengan 1 per 2. Ada sebarang soalan? Ada soalan? Tak ada? Ada Miss ke? nak tengok balik yang nombor 19 tu? Tak boleh. Sabar jap, sabar jap. Ni. Nak salin ke tu? Sebab tu nak tengok balik. Salin jap lagi lah, saya hantar PDF dia. Okay, dah jelas? Jelas semua? Boleh Boleh Miss. Okay, boleh saya bergerak ke 19B? Can we go to question 19B? Boleh. Alright, so look at question 19B. The question says express x less than or equal to negative 5 or x is greater than or equal to negative 1 in the form of absolute value x plus A is greater than or equal to B. So what is this? Macam mana kita nak buat? Saya bagi hint, lebih kurang macam soalan A tadi. So what should you do? Saya bagi awak 10 saat untuk berfikir. Dah habis 10 saat. Macam mana kita nak tulis bentuk yang dia minta ni? Any idea? Anyone nak try share idea apa yang kita kena buat? Tak ada yang ada idea ke? Madam, Miss, kalau buat X equal to B minus A, X is equal to? B minus A. Boleh ke X equals to B minus A? Ada absolute value tu, you cannot move A tanpa buka dulu absolute value. Kena buka kalau ada absolute value you kena buka. Tak boleh pindah A sesuka hati. So, what should we do? Kena buat apa? Saya dah bagi hint dah dekat jawapan saya tu. Tak ada? Okay. I'm going to proceed. So if you have this kind of question, what should you do? Jawapannya adalah kita akan kejap pause kejap, saya nak pasang charger. Laptop saya tak ada bateri. Okay. Terselamat daripada musibah. Laptop mati tiba-tiba. So what should we do? Jawapannya adalah seperti tadi. Tengok apa yang saya buat pada soalan A tadi.
Saya gunakan yang diberi, dia kata dua benda ni equivalent, saya guna yang ni, saya define, betul tak? Kita buka absolute value. Itu yang saya buat pada soalan A. So what about question B? Gunakan cara yang sama. Ni maklumat yang kita akan biarkan, ini yang kita boleh buka. Kita tahu nak buat apa dengan absolute value, so we are going to take that and then define. Define apa? Ni kita tahu. Tengah-tengah akan jadi O, which is union. Sebelah kiri kita akan dapat apa? X plus A should be greater than equal to B, and then X plus A should be less than equal to negative B. So dari sini kita boleh proceed untuk dapatkan bentuk macam ni, and then we are going to compare. So what we do adalah just move, ni baru dapat yang kawan kita sebut. Miss boleh tak buat X greater than or equal to B minus A? Boleh. Only after you open your absolute value. So X greater than equal to B minus A, X less than equal to negative B plus A. Di tengah-tengah adalah, minus A. Di tengah-tengah adalah union. So try compare. Compare with who? Dengan siapa saya nak compare? Siapa yang patut saya gunakan untuk compare? Saya kena compare dengan siapa? Yang negative 5 dengan negative 1. Okay, saya tak dengar tapi saya rasa betul dah dia cakap. Macam sayup-sayup je suara. Kita compare dengan ni lah yang dah diberi tapi saya tak gunakan lagi. So jangan salah tulis simbol mesti letak di tempat yang betul. X less than equal to negative 5, X greater than equal to negative 1. So by comparison, I now have B minus A nilai dia mesti negative 1 and negative B minus A nilai dia mesti negative 5. So from there, I now have simultaneous equation. Okay, so yang ni dah belajar betul? Boleh buat betul? Betul tak boleh buat? So you have two choices. It's either you use elimination or you can use substitution. I'm going to use elimination, in which I'm going to use operasi tolak. 1 minus 2, that will give me B minus negative B, which is 2B. Negative A minus negative A, which is negative A plus A, hilang. And then negative 1 plus 5, that one becomes 4. So selesaikan, I get B is equal to 2. Once you get the value for B, can we find A? Jawapannya yes. We are going to find A by substituting B is equal to 2 into any equation, 1 atau 2, I'm going to use 1. So 2 minus A is negative 1, so A is 3. Dah dapat jawapan A dan B, adakah itu final answer? No. Again, we are not finding A and B, we are trying to rewrite it as this. So how do you write that? Substitute sahaja nilai A dan B ke dalam formula ini. Okay, so you are going to have X less than equal to negative 5 or X greater than equal to negative 1 is actually equivalent dengan absolute value of X plus 3 must be greater than or equal to 2. Okay, boleh follow setakat itu? Nampak apa yang saya buat? Okay, so itu tips. You dapat soalan macam ni, dia ada bagi dua info. Daripada dua info itu, tengoklah which one yang you boleh guna. In this case, yang you boleh guna adalah yang ada absolute value tu sebab kita tahu definition dia. Okay? Okay ke semua? Okay. Okay. Ada sebarang soalan setakat itu? Tak ada. Betul ni tak ada? Betul. So last question, which is question 10 that you asked me to discuss. So what happened to question 10 pula, sorry 20. So what happened in question 20? Apa yang jadi dengan soalan 20 ni? Dia cakap apa kat situ? Yang ni macam soalan
yang korang ada dalam Snap the Snack minggu lepas, betul tak? Snap the Snack 2 hari tu. True or false? Oh. Okay, so siapa yang tak boleh buat? Angkat tangan. Like, jangan angkat tangan, literally angkat tangan, tekan raise hand. Berapa ramai yang hari tu tak boleh buat, yang ni pun tak boleh buat? Okay. Turun tangan, saya turunkan. Awak jangan tekan Dah, jangan tekan. Alright. So, saya gigit awak nanti. Stop tekan please. Jangan tekan. Saya akan turunkan tangan semua orang. Okay, berapa ramai yang pernah dengar ataupun ingat nama completing the square? Angkat tangan. Dalam bahasa Melayu yang korang belajar adalah penyempurnaan kuasa 2. Completing the square. Rata-rata sepatutnya dah dengar, dah tahu buat dan dah belajar di sekolah. Okay, thank you. Saya akan turunkan tangan semua orang. Stop tekan. Alright, so di sini hintnya adalah awak kena guna penyempurnaan kuasa 2. So baca soalan dia kata show this quadratic excuse me, this quadratic inequality can be written in the form of ni. Dia nak kita tulis dalam bentuk macam ni. So macam mana kita nak tulis? Absolute value x plus 1 over 5 must be less than 4 over 5. Okay, so hence tu saya tinggal dulu Untuk buat benda ni, bila dia minta awak tulis daripada quadratic inequality, mesti ada dalam bentuk macam ni. Cuba tengok, mana hilangnya kuasa 2? Perasan tak? Kuasa 2 dah tak ada. So apa yang kita kena buat di sini, you nampak pattern macam ni, terus ingat kena buat completing the square. CTS tu adalah completing the square, penyempurnaan kuasa 2. So depends on apa cara yang you belajar di sekolah. Ada banyak formula yang berkait dengan penyempurnaan kuasa 2 ni. Okay, saya ada satu formula yang saya guna untuk memudahkan pelajar. Pada saya lah, cara ni dah mudah. Apa yang kita buat adalah, first kali awak kena make sure depan ni 1. Mesti 1. Okay, so macam mana kita nak make sure depan tu adalah 1? Bahagi semua sekali dengan 5 ataupun faktorkan 5 keluar. In this case sebab saya ada inequality, 5 tu positive, so there shouldn't be a problem. I'm going to divide everything by 5. So take everything, bahagi dengan 5. What do I get after that? Betul tak? Itu inequality saya now. Betul tak semua? Okay. Nampak apa benda yang saya buat? Saya tak buat benda pelik. Saya bahagi je dengan 5. So setiap sebutan perlu dibahagi dengan 5. Right hand side kosong, kosong bahagi 5 tetap kosong. So next what do I do? Jawapannya adalah depan dah jadi 1. Now kita gunakan formula penyempurnaan kuasa 2 yang saya guna. Kita akan buka kurungan besar kuasa 2. Tolak kurungan kecil kuasa 2. Tambah nilai ni. Salin balik nilai ni. Okay, so negatif 3/5. Lepas tu salin balik less than 0. Okay, so senang cerita salin balik ni lah. Kalau tak nak guna tambah ni, salin balik. Jadi tolak 3/5 less than 0. So dah siap macam tu, what do I do dengan 2 kurungan kuasa 2 tu? Jawapannya adalah salin X kuasa 1, salin tambah, salin 2/5 tapi bahagikan dia dengan 2. So saya ada 2/5 bahagi 2. Okay. So apa yang saya perlu buat adalah ambil positif 2/5 bahagi 2 ni, pindahkan pergi dekat kurungan satu lagi ni, salin. So saya ada 2/5/2 sekali lagi. Okay, so sampai setakat tu boleh follow Jadi nak apa yang saya perlu buat adalah selesaikan sahaja benda tu. What you should do adalah calculate 2/5/2 tu. So apa yang kita dapat? Jawapannya adalah 1/5, betul?
Betul tak? 2 over 5 divide by 2. Betul. Okay, so x plus 1 over 5 square ditolakkan dengan, tadi saya dah kira, so saya tahu dalam ni 1/5 square sekali lagi. Tolak 3/5 less than 0. Now what should you do? Yang ni jangan kacau. Tolong jangan ganggu hidup dia. Salin je balik. Okay, apa yang awak kena buat adalah yang saya tak highlight tu semua kira. Sila kira ni yang saya highlight warna hijau. Daripada negatif sampai 3/5. Kalau you pakai kalkulator zaman SPM yang display satu line yang saya panggil kalkulator buruk tu, tolong jangan tekan serentak semua. Kira satu per satu. Okay, kalau you pakai display dua line, salin exactly macam yang saya tulis. Dapat jawapan berapa? Negatif? Negatif 16, betul tak? 16/25. Betul? Dah kira ke belum? Tak kira ke? Betul, Miss. Okay, so dapat that one is less than 0. So dah dapat macam ni, now apa yang kita buat adalah tengok balik. Kita punya matlamat, objektif kita adalah, jawapan kita adalah bentuk ni. Ini matlamat kita sebab dia guna perkataan show. So this is your answer. Macam mana kita nak tulis jawapan kita bentuknya seperti itu. Yang ni you kena fikir sikit, cuba bayangkan. Saya ada kuasa 2. Kat dalam ni dah betul dah, x tambah 1/5. Saya ada kuasa 2. Macam mana nak hilangkan kuasa 2 tu? Jawapannya adalah tengok simbol yang ada di sini. Kita tak ada simbol tu, dia ada. Kita ada kurungan kuasa 2, dia ada absolute value. So go back to the definition of absolute value. So what is the definition? Ingat absolute value of A is just the square root of A kuasa 2. And satu lagi, kita nak 4/5 tu di sebelah kanan. So I have to send this to my right hand side. Jadi my next step will be kurungan x plus 1 over 5 square must be less than 16/25. So now macam mana saya nak guna definition ini? Tengok simbol apa yang masih tak ada. Simbol square root. Okay, saya nak hilangkan kuasa 2, saya kena introduce simbol square root. So square root di kiri mesti square root juga di sebelah kanan, betul? Betul tak? Okay, so now that is already this definition. Hence, saya boleh tulis this is just the absolute value of x plus 1 over 5. Okay, and this one is less than, tekan je lah square root 16/25. Dia akan jadi 4/5. Okay, so dah dapat ke belum bentuk yang dia minta? Jawapannya sudah. So di sini saya boleh end my working dengan shown. Saya telah pun buktikan apa yang soalan minta saya buktikan. Belum selesai, ada perkataan hence. Saya ulang banyak kali, ada perkataan hence. Maksudnya you kena guna jawapan tadi untuk jawab next part. So solve the inequality. Dia bagi inequality asal yang diberi. So apa yang awak patut buat adalah, if you need to solve 5x square plus 2x minus 3 less than 0, menggunakan jawapan tadi, so terus ambil dan guna semula sebab kita dah buktikan if I start with this, I'm going to get this. So I can solve this menggunakan jawapan tadi. Alright, boleh setakat itu. So this one, saya terus tulis menggunakan absolute value tadi, dia adalah x plus 1 over 5 less than 4 over 5. So proses solving bukan lagi menggunakan graph seperti tadi, tidak. Tengok yang ni, kita tahu kalau solve guna graph senyum. Now kita guna definition of absolute value. So lihat, bila less than dia mesti apa di tengah-tengah? Intersection. Di sebelah kiri saya ada yang positif, so x plus 1 over 5 less than 4 over 5. Di sebelah kanan, I'm going to have something yang negative. So x plus 1 over 5 is greater than negative 4 over 5.
Sampai setakat tu jelas? Boleh follow? Boleh So this is just linear inequality. Tak ada dah graf senyum tak perlu. Lagi tak perlu buat table of sign. So kita selesaikan macam biasa. X is less than 4/5 minus 1/5, that is 3/5. Now solve satu lagi. X is greater than negative 4/5 minus 1/5. So X greater than apa? What is this? X lebih besar daripada negative 1, betul? Kenapa tiba-tiba senyap je Betul. Okay, sampai setakat itu, now apa yang saya kena buat? You jawab, saya tak nak jawab. Line. Number line. Yes. Please use number line since this is linear inequality. Hence, you will have negative 1 is here, 3/5 is here. It should be open to the left and open to the right. So, which part is the intersection? Kawasan mana yang saya nak? 1, 2 atau 3? 2. Yes, it should be somewhere in between these two and hence jawapan kita adalah interval negative 1, 3/5 ataupun solution set will become X such that negative 1 is less than X less than 3/5. Okay, so sebarang soalan setakat itu? Tak ada. Tak ada soalan? Okay, so tengok proses flow. Jalan kerja tu ada flow Kita start dengan apa yang diberi, kita cuba jawab soalan show. Lepas tu guna sahaja untuk memudahkan kerja kita. Sekiranya awak tak guna benda ni, ada perkataan hence di sini walaupun jawapan awak betul, awak akan dapat kosong markah. Maksudnya kalau awak terus ambil kuadratik, lepas tu awak lukis graf senyum, jawapan dapat sama macam saya bagi tu, kosong. Markah awak tetap kosong markah. Sebab kita tak guna hands. Okay, jadi tolong ingat, you kena guna cara yang dia suruh you guna. Dia tak sebut direct, oh guna cara apa. Tak ada. Okay, ada soalan lain lagi? Tak ada? Betul ni tak ada? So secara tak langsung saya dah explain konsep untuk soalan snap the snack jugalah. In case ada yang dah tengok solution tapi still tak faham juga. Okay, ada soalan lain yang perlu saya bincang? Mungkin soalan dari Tutopedia ke, kalau ada yang soalan macam ni ke. Any question berkait dengan subtopik ini, 2.3, any problem? Tak ada? Serius tak ada? H2T3. Tak ada. Selain Danisha, any problem? Nisa Kaisara, Ebinur Adriana, Ain Maisara, Haziq 1, Haziq 2 Z, Tak ada. Tak ada, Miss. Aini Afia. Siapa lagi saya tak panggil? Ani Suhaili, Ain Maisara. Tak ada ni. Nurul Nadia. Tak ada? Okay, so dengan itu kita telah pun habis revision untuk subtopik 2.3 and obviously you still have to continue attempting the questions. Maksudnya once you habis jawab soalan easy maths ni, then you boleh teruskan dengan soalan Tutopedia lah. Saya ulang lagi sekali, Tutopedia tu adalah soalan exam soalan exam sesi lepas-lepas. Sesinya ada ditulis di atas soalan. So you boleh cuba jawab untuk jadikan latihan tambahan untuk anda. Okay? So kalau tak ada soalan lain, saya rasa saya akan stopkan kelas ini awal sikit daripada biasa. Alright, so saya stopkan